دكتور دات محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar rancangan Lembayung Al-Quran yang dimiliki Allah sekalian Kita masih lagi berada dalam kelompok ayat 17, 18, 19 dari Zuhat Rum Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Qasir Tolong buka pada muka surat 222, jilid yang ke-7 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Fasubahanallah hina tumsuna wa hina tusbihun Walahul hamdu fis samawati wal ard Wa asyiyaw wa hina Yukhrijul hayya minal mayyit Wa yukhrijul mayyita minal hayy Wa yuhil arda ba'da mautiha Wa kathalika tukhrajun Salakallahul azim Maka bertasbihlah kepada Allah di waktu kamu berada di petang hari dan waktu kamu berada di waktu subuh dan baginya lah segala pujian di langit dan di bumi dan di waktu kamu berada pada waktu petang dan waktu kamu berada di waktu zuhur dia mengeluarkan yang hidup dari yang mati dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup dan menghidupkan bumi yang sudah matinya dan seperti itulah kamu akan dikeluarkan dari kubur ni kalau kita perhatikan di sudut bahasanya ini fa ni fa maksudnya apa fa ni rujuk kepada taltib kerana apa yang telah dinyatakan sebelum ni bagaimana pembahagian manusia di akhirat hukuman dikenakan menunjukkan kekuasaan Allah yang mutlak yang tidak ada siapa boleh sakit campur tangan di situ maka di sini datangnya fa li tartib ma ba'daha ala ma qablaha ai idza alimtun zalika fasabbihullah ai nazihu amma zukir jadi di sini merujuk kepada kewajipan seorang muslim seorang hamba mengetahui kedudukan kehebatan keagungan Tuhannya maka dia datang perintah dengan sebab itu bertasbihlah kamu pada waktu petang pada waktu pagi baginya segala pujian langit dan bumi dan waktu asar dan ketika kamu mengalami menghadapi waktu zuhur dalam bahasa Arab kalau kita lihat kata subhanallah Allah ni fa subhanallah ni dia merupakan satu masdar sebenarnya jadi di suku Arab kalau kita kata masdar ikhbari yufidu talab masdar ni datangnya untuk mengukuhkan satu yang di sebaliknya ada suruhan Allah tidak mengatakan direct di sini fasabbihuhu tapi dia kata subhanallah jadi ini merupakan masdar ikhbari yufidu talab ai iaitu wahai sekalian orang beriman sabbihu rabbakum bertasbihlah kamu kepada Tuhan kamu nazihuhu wa majiduhu wa fakiru fi malakuti jadi ini merupakan satu apa yang tersirat di sebalik tersurat ni juga satu bentuk ihtibar kita pernah belajar dalam ayat-ayat yang lalu kerana ihtibak maknanya ayat ini menyuruh menyebut perkataan tasbih bertasbihlah kamu kepada Allah Subhanahu taala pada waktu kamu berada di petang hari dan waktu subuh dan baginya segala pujian langit bumi dan di waktu kamu berada petang dan juga ketika kamu berada waktu zuhur di sini ada dua perintah yang pertamanya subhanallah yang kedua ucapkan alhamdulillah tapi keduanya berselingan bukan berarti seorang itu mengucapkan subhanallah mengabaikan alhamdulillah atau pada waktu petang dan juga waktu zuhur dia mengucapkan alhamdulillah maka dia menepikan subhanallah tidak, mana kedua-dua arahan itu mengandungi, tidak disebut sekaligus tapi disebut sekali, disebut satu masuk padanya terdapat bahagian yang kedua, iaitu berarti ucapkan tasbih dan ucapkan syukur pada ini, dan pada kebetulan ucapkan lagi sekali, tasbih untuknya dan syukur lagi sekali, begitu maksudnya jadi ini satu bentuk ijaz dalam Quran, yang mengandungi unsur ihtibak, iaitu tidak disebut tapi difahami, dia siap konteks ayat, maka dia mengandungi makna suruhan dalam bentuk yang lebih kurang sama, jadi perhatikan tuan-tuan ini bila Allah menyatakan macam juga ada satu pendapat lain mengatakan bahawa fa'inal ikhbar bi thubuti alhamdulillahi ta'ala wa wujubihi ala almuayyizin min ahli samawati wal ard fi ma'ana al-amr ala abla wa akidi wa tawsituhu baina awqati at-tasbih li bi sya'nihi wa bi an yujma' kama yunbi anhu qawluhu ta'ala jadi dalam bentuk disebut perkataan alhamdu di tengah-tengah dan dimulai dengan tasbih kerana ni satu kaedah dalam penyucian ataupun dalam ibadah dipanggil takhliyah kemudian tahliyah takhliyah, takhliyah maknanya apa takhliyah makna apa? mana kita menjauhkan Allah SWT yang agung itu daripada segala perkara kelemahan, kecacatan. Kemudian baru datang tahliyah. Tahliyah maknanya memuji Allah SWT. Jadi berarti kita kena buang segala benda yang menyelaputinya, kekotoran yang daripadanya, penisbahan yang tak betul terhadapnya. Kemudian barulah datang pujian kepada Allah SWT. Pemulaannya tasbih dan di hujungnya ada tahmid. Begitu maksudnya. Disebut oleh Imam Abu Su'ud dalam tafsirnya, tafsir Abi Su'ud ini. Ini juga satu penjelasan yang menarik. Baik, saya telah jelaskan kepada tuan-tuan bahawa ini merupakan satu soalan yang dikemukakan oleh Nafi' bin Azraq ketika datang kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dan pada masa itu merupakan waktu period yang menyaksikan perpecahan umat Islam begitu dahsyat sekali di Damsyik ada kerajaan Bani Umayyah Hijaz iaitu Mekah dengan Madinah dan juga sebahagian Iraq di bawah pimpinan Abdullah bin Az-Zubair dan kemudian tempat lain di bawah pimpinan yang lain ada sedikit kacauan dalam urusan politik pada waktu itu jadi muncullah golongan Khawarij yang begitu berani dan lantang untuk menyuarakan bagai pendapat mereka jadi datangnya Khawarij ini kepada Abdullah bin Abbas dan bertanya kepadanya berdekatan dengan Kaabah, mana bukti sembahyang itu disebut dalam Quran? Maka Abdullah bin Abbas menjelaskannya ayat daripada surah Rum yang sedang kita bincangkan ini, ayat 17, 18, 19 menunjukkan kepada kita tentang sebutan salat yang dikerjakan lebih jelas disebut dalam hadis. Tapi kalau kamu nak tahu dalam Quran ada, kan itulah kita jelaskan. Tapi sebagian mereka mengatakan tidak, yang disebut tu cuma empat saja. Mana yang kelima? Yang kelima saya telah bawakan kepada tuan-tuan ayat daripada surah Nur ayat ke -8 maknanya terasing kerudukannya menyebut tentang salat Isya salat subuh zuhur asar maghrib semua dinyatakan di sini timbul lagi satu soalan dari sudut takdim dan juga takhir kenapa permulaan disebut di sini tumsun kemudian wa tusbihun kerana dalam Islam hari dianggap mula dengan maghrib maka dengan sebab itu disebut waktu maghrib fa subhanallahi na tumsun tumsun maknanya kamu masuk ke waktu petang menuju ke maghrib peralihan waktu dari waktu yang terang kemudian pergi gelap kemudian gelap terus masuk maghrib kemudian tusbihun ni waktu gelap tukar menuju ke waktu terang ini adalah uh, semayang yang ketiga sebenarnya yang pertama adalah maghrib yang kedua isyak dalam uh, keseharian hidup muslim yang ketiga bau subuh yang keempat nanti datang zuhur dan yang terakhir dalam kehidupan mereka ialah waktu asar kalau ikut pada turutan sebutan di sini kata Allah bin Abbas yang menampakkan bahawa setiap perkara yang terdapat dalam Quran ini, itu ada penjelasannya baik muslim-muslim Allah hati dan dikasihkan jadi dan pada kuliah lalu saya terangkan kepada tuan-tuan bahawa semua sebutan semayang ini disebut dalam keadaan fi'il tumsun datang perkataan amsa yumsi tusbih datang yada asbaha yusbihu kemudian tuzhirun, datang kataan azhara yuzhiru melainkan ashiyan ashiyan ini rujuk kepada isim dan telah saya jelaskan mungkin ada kaitan dengan pembahasan para ulama tentang wal asr sebagai mereka menterjemahkannya dinyatakan sebagai demi waktu asar kan waktu asar tu waktu yang penting manusia mungkin terleka dalam kepenatan dan sebagai mereka kerana kepenatan memang sangat tidak sempat sembahyang asar selalunya ada masuk maghrib mungkin balik ke rumah tanpa sempat sembahyang mungkin kah begitu jadi itu sebab digunakan satu pendekatan dalam menyebut waktu asal ni menggunakan isim berbeza daripada waktu subuh maghrib dan juga zuhur wallahu alam baik jadi dapat kita perhatikan kat sini tumsun tusbihun ini disebut balaga dipanggil sebagai tibaq maknanya waktu petang lawannya waktu pagi kemudian dapat kita lihat lagi dalam kelompok ayat ini bila Allah menyebutkan yukhrijul hayya minal mayyit jadi di sini merupakan satu istiarah iaitu satu untuk peminjaman kata al hayy merujuk kepada hidup untuk menunjukkan makna orang mukmin dan meminjam perkataan mayyit merujuk kepada kematian itu orang orang kafir. Begini, dalam tafsiran dikemukakan oleh banyak ahli tafsir bahawa kekuasaan Allah untuk dipertuntunkan kepada si hamba ni tadi sama ada muslim ataupun kafir. Lihatlah dalam kehidupan kamu seharian, setiap waktu bahawa Allah menjadikan diri benih itu biji kurma sebagai contohnya yang kita makan bulan Ramadhan ni kita lihat. Nanti kalau ditanam tumbuh pokok, berbuah atau tidak itu perkara lain. Tapi maknanya bagaimana biji benih yang kita lihat mati itu sampai dikatakan gandum yang disimpan dalam piramid bersama dengan Firaun-Firaun ditanam itu dikebumikan di situ gandum itu diambil berapa ribu tahun dikeluarkan masih lagi elok untuk ditanam subhanallah Masya allah tabarak wa taala wallahu alam lah kenyataan ini walaupun pun nak menunjukkan kepada kita tentang istiarah iaitu kehidupan dan kematian dimaksudkan orang beriman itu hidup orang yang kafir itu adalah orang yang mati kerana jiwanya tidak menyadari hakikat kejadian suruhan perintah Allah SWT dan sebagainya jadi kebanyakan ulama tafsir menjelaskan bahawa contoh yang lain yang dikemukakan tentang hidup mati ini makhluk yang mati mulakan daripada yang mati itu makhluk yang hidup contohnya contoh mereka menggambarkan ayam dengan telur telur tu ibarat satu benda yang matilah pada pandangan mereka dalam tafsiran para ulama pada zaman dahulu dengan keterbatasan ilmu mereka mengatakan demikianlah bangkali zaman moden kita tidak lagi mengatakan begitu mereka juga umpamakan manusia yang lahir daripada nutfah nutfah ni maknanya air mani air mani itu air pada pandangan mereka itulah gambaran dikemukakan Allah itu al-mayit satu benda yang bersifat mati tapi jadi manusia tapi hari ini kalau kita tengok dalam mikroskop dalam titisan air mani itu tentulah mempunyai banyak sperm sperma menandakan ia hidup ini dalam keterbatasan ilmu yang ada pada zaman mereka untuk mengatakan demikian demikian juga kalau mereka mengatakan telur itu satu benda mati nanti bertukar jadi makhluk yang hidup jadi burung dan sebagainya kita zaman moden mengatakan telur itu mempunyai nilai-nilai kehidupan padanya tapi mengadailah untuk mengatakan bahawa maksud Allah ni adalah Allah menjadikan satu benda yang lahirnya kita nampak macam tidak hidup tapi sebenarnya dia mengandungi nilai kehidupan lebih jelas lagi contoh yang dikemukakan sebahagian mereka iaitu daripada seorang yang kafir anaknya menjadi muslim seperti contoh contohnya kisah yang pernah saya bawakan kepada tuan-tuan Abu Jahal merupakan seorang penentang Islam yang tegar matinya pun ketika berperang dengan umat Islam dalam medan badar dari benih, Abu Jahal ni lahir seorang sahabat Nabi yang mulia namanya Ikrimah bin Abi Jahal yang punya banyak jasa dalam Islam selepas dia masuk Islam itu jadi ini barangkali maksud yang juga disebut oleh sebahagian besar daripada para ulama mungkin juga boleh seperti gambaran oleh Syekh Mutawli Syarawi ahli tafsir yang terkemuka ulama tafsir Syekhul Mubasirin di Mesir zaman moden ini mengatakan bahawa ini boleh juga kita kita ibaratkan tanah tanah itu kering kontang nanti bila kita jirus kita bajai letak segala komponen yang menyebabkan dia hidup letak pokok padanya maka tanah tadi interaksi dengan biji benih yang pada kita tidak hidup itu bila bercantum dikenakan air padanya hidup dia bangkan begitu ni maksudkan kerana benda ini berlaku setiap hari di hadapan mata kepala manusia untuk dipersaksikan jadi bila Allah menyatakan yuhil arda ba'da Allah menghidupkan bumi dengan tanamannya negara Arab Saudi seluas-luas dengan padang pasirnya itu tapi dengan berkat penemuan kajian yang dilakukan oleh di saintis-saintisnya rakyatnya yang cerdik akhirnya berjaya negara Saudi itu menjadi pengeluar sayuran antara terbesar di Middle East tuan, -tuan. kita tidak nampak tapi kalau kita pergi ke tengah dalam pasir itu kita melihat Masya Allah pokok ditanam dengan uh, kaedah yang begitu tersusun ini semua adalah hasil daripada pemberitahuan Allah 1400 tahun lalu supaya manusia melihat dan mengambil manfaat dengan menyatakan peringatan-peringatan bersifat demikian jadi sudah kamu lihat semua itu berlaku di hadapan mata kepala kamu sama ada dengan aktiviti yang kamu lakukan lakukan hasil pencernaan kamu kepada maklumat yang dikemukakan ini maka begitu juga kamu akan dikeluarkan di sisi Allah nanti wa kadzalika tukhrajun macam itulah besok kamu akan dikeluarkan daripada kubur kalian maksudnya Allah lah yang telah mulakan penciptaan dari permulaannya dan dia zat yang maha agung itu akan mengulangi kembali ciptaannya macamlah kamu lihat tanah yang kering itu bila kamu berikan kepadanya nilai-nilai kehidupan dia akan jadi subur dengan tanaman maka Allah lebih berkuasa daripada apa yang kamu lakukan pada ini yang kamu lihat sendiri di hadapan mata kepala kamu baik perserayaan ayat ini, dipaparkan keterangan tentang keagungan Allah dan kuasaannya menciptakan langit bumi, terbentuknya alam semesta, keagungan, kekuasaannya, nanti datang kiamat manusia akan diklasifikasikan, sama ada farikun fil jannah, farikun fil sa'ir sebagainya berada dalam syurga, sebagainya berada dalam api yang menyala-nyala, maka sekarang Allah memerintahkan suai bertasbir menyucinya menyucikannya daripada setiap bentuk kekurangan, yang tidak selayaknya dan tidak sepatutnya dilabelkan ataupun disebut tentang hak Allah SWT kerana Allah sesatunya yang memegang, atau otoriti mutlak menghidupkan matikan dan kemudian menghidupkan kembali selepas kematian nanti dan menghidupkan manusia dari kubur masing-masing jadi perkara itu sama saja mirip dengan fenomena berpindahnya manusia daripada keadaan tidur yang merupakan kematian kecil hingga mereka terjaga semula terbangun untuk menerima balasan atas segala perkara yang mereka lakukan jadi dalam kelompok ayat ini juga dia merupakan satu tuntunan satu panduan satu bimbingan daripada Allah SWT untuk para hamba untuk bertasbih bertahmid kepadanya pada waktu-waktu yang telah dinyatakan tadi di atas kesempurnaan nikmat dan mutlak kuasa Allah Taala keagungannya insyaallah lebih lanjut lagi saya akan bawakan kepada tuan-tuan bagaimana penciptaan manusia ni satu yang sangat unik disebut lagi dalam ayat-ayat berikutnya apa kaitannya tuan-tuan perkara-perkara ni dinyatakan Allah silih berganti sedangkan di awal dahulu penekanan kepada aspek kemenangan Rom selepas kekalahan mereka apa kaitannya sekali kita kena ingat bahawa pembawaan surah al-Quran ni seperti satu tasjir kita kena cerakinkan dia dan asas kepada surah ni kemukakan adalah pokoknya akidah. Kemudian cabang-cabangnya penceritaan bagai perkara ini menuju akhirnya muaranya menambah keyakinan dan kesuburan iman kepada Allah SWT. InsyaAllah kita akan lihat keunikan perhubungan di antara penyataan kisah-kisah ataupun informasi yang diberikan ini dengan asas kepada surah ini daripada awal yang telah kita kenali Wallahu alam. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.